Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Azlin Arif dari Jom Channel FB Live. Rentasan berita hari ini. Tok Pa mencari hala tuju di luar UMNO. Musibah atas UMNO, ujian atau bala? Tuduhan terhadap Najib dijangka bertambah. Rakyat Sabah pun kena kelepek juga. Tok Pa mencari hala tuju di luar UMNO. Setelah 40 tahun berjuang sehingga mencapai kedudukan sebagai ahli majlis tertinggi dalam UMNO, akhirnya Datuk Seri Mustapa Mohamed meninggalkan parti itu. Daripada kenyataan rasminya yang tular di media sosial, jelas beliau kecewa dengan keupayaan UMNO untuk memulihkan defisit kepercayaan dan imej parti yang pernah digelar sebagai parti keramat itu. Berdasarkan kepada beberapa perkembangan mutakhir ini, saya berpandangan bahawa usaha-usaha ke arah memulihkan defisit kepercayaan dan imej parti semakin sukar. Tidak ada tanda-tanda bahawa majoriti rakyat berbilang bangsa dan agama akan kembali meyakini perjuangan parti ini, katanya. Pergantungan UMNO kepada sokongan orang-orang Melayu dan Bumi Putera semata-mata sudah tidak relevan lagi dalam dinamika politik nasional hari ini. Walaupun UMNO mesti terus memperjuangkan kepentingan Bumi Putera dan Islam, ia tidak sesekali mengenepikan kepentingan kaum dan agama lain, katanya. Beliau mahu mencari jalan tengah inklusif dan moderate yang tidak ada dalam UMNO. Saya percaya bahawa inilah jalan terbaik dalam kerangka negara Malaysia yang majmuk. Namun, pada pandangan saya, hala tuju yang diambil UMNO pada masa ini tidak lagi selari dengan prinsip politik yang menjadi pegangan saya selama ini dan tidak ada banyak usaha yang meyakinkan bahawa proses rejuvenasi parti telah bermula, tegasnya. Apa kata bekas Presiden parti itu yang kini memegang jawatan pengerusi Pakatan Harapan, Tun Dr Mahathir Mohamad? Patutnya dia sedar awal lagi, UMNO dah rosak baru nak keluar parti, kata penasihat bersatu itu dipetik bernama. Kali dia dah sedar lambat sikit. Dia sedar awal lagi. UMNO dah rosak. Baru nak keluarlah ni tak apalah. Parti Sepihan UMNO Bersatu menghadapi berbagai kesukaran di peringkat pendaftaran sehingga digantung. Ketika itu, Mustapa atau lebih dikenali dengan panggilan Tok Pa masih menyimpan harapan UMNO masih mampu bertahan untuk menang bergaya pada pilihan raya umum ke-14 yang lalu. Khairy Jamaluddin pula menyalahkan Presiden UMNO, Datuk Seri Zahid Hamidi. Melalui hantaran di laman Twitter, beliau berkata, "Saya lantang mengingatkan parti untuk tidak bersekutu dengan PAS, lalu saya diserang oleh rakan-rakan parti. Sekarang kita sudah kehilangan seorang pemimpin di dalam parti kita, seorang lelaki yang bijak dan baik. Tuan Presiden, kamu bertanggungjawab." Dalam pemilihan UMNO yang baru berlalu, Khairy yang ingin mereformasi parti itu kecundang di tangan Zahid. Jelas kini Mustapa melihat segala kebobrokan dalam UMNO itu sudah tidak boleh diperbaiki lagi. Sebagai pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Kelantan, sudah tentu beliau melihat dengan kekecewaan kerana UMNO ditolak oleh orang Melayu Kelantan yang ingin diperjuangkan nasib mereka. PAS menampar UMNO dengan memenangi Kelantan dan Terengganu di sebalik tahun senyap-senyap sebelum pilihan raya umum ke-14. Tiba-tiba UMNO memilih jalan untuk menguatkan tahun itu menjadi pendekatan mutaghayyirat yang boleh berubah-ubah. Jika UMNO setuju dengan kerjasama itu, maka jadilah parti itu seperti kiambang yang akarnya tak jejak ke bumi. Justru beliau mencari hala tuju yang sealiran dengan perjuangannya di luar UMNO. Saya mendoakan agar negara kita akan terus aman, makmur dan disegani di peringkat antarabangsa. Semoga lembaran baharu Malaysia ini akan mewujudkan budaya politik lebih matang dan inklusif di samping meletakkan tadbir urus serta integriti sebagai keutamaan. Ujar bekas Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri itu di hujung kenyataan peletakan jawatannya. Jika Mustapa mencari budaya politik matang dan inklusif serta integriti dan kemakmuran negara, maka beliau tiada pilihan lain selain meninggalkan UMNO. Musibah atas UMNO, ujian atau bala? Presiden UMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi mengecam Ahli Parlimen Jeli Datuk Seri Mustapa Mohamed dan Ahli Parlimen Kimanis Datuk Seri Anifah Aman yang bertindak meninggalkan parti itu. Kita perlu mempunyai sikap yang ikhlas dan memiliki daya juang yang tinggi dalam memastikan kesinambungan perjuangan parti. Meninggalkan UMNO ketika parti sedang diuji bukanlah sikap terpuji dan boleh diteladani. Islam mendidik kita agar taat selagi mana kita tidak menyalahi apa yang dikehendaki oleh syarak, katanya dalam satu kenyataan seperti dipetik media UMNO online. Zahid berkata UMNO sangat kesal dengan tindakan kedua ahli parlimen tersebut. Beliau menyeru semua pimpinan dan ahli UMNO di semua peringkat agar bertenang, berlapang dada, terus yakin serta memberikan kepercayaan kepada pimpinan parti bagi menangani keadaan tersebut. Beliau juga menegaskan atas alasan apapun, tindakan keluar parti itu sangat tidak wajar dilakukan kerana mereka dipilih sebagai wakil rakyat atas kepercayaan yang UMNO berikan. Meletakkan alasan kelemahan parti kerana agenda peribadi sesuatu yang tidak wajar dilakukan, katanya. Selepas Anifah, wujud desas-desus bahawa akan ada lagi yang akan keluar dari UMNO pada masa terdekat. Bagaimanapun, Naib Presiden UMNO Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menyelar spekulasi tersebut. Beliau berkata ia sengaja disebarkan bagi mematahkan semangat anggota menjelang Perhimpunan Agung Tahunan Parti PAU hujung bulan ini. Saya percaya ini strategi Pakatan Harapan melemahkan semangat ahli menjelang PAU kerana PAU nak naikkan semangat ahli dalam perjuangan UMNO. Sebelum kita berhimpun, mereka nak patahkan semangat, katanya kepada Malaysia kini. UMNO menerima kekalahan yang mengejutkan pada pilihan raya umum ke-14 yang lalu apabila Pakatan Harapan yang diketuai Tun Dr Mahathir Mohamad berjaya menumbangkan Barisan Nasional. Kekalahan itu satu musibah buat UMNO. Akibatnya, siasatan terhadap skandal 1Malaysia Development Berhad, 1MDB dan SRC International yang disekat telah dibuka semula. Akaun UMNO juga dibekukan oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM atas tujuan siasatan berkaitan 1MDB. Adakah musibah yang berlaku kepada UMNO itu satu ujian atau bala? Adakah kekalahan UMNO itu membuat pemimpin mereka insaf dan mendekati Allah SWT dan tidak bermain wayang bersama PAS? UMNO dipimpin oleh orang Melayu Islam yang telah dewasa dan sewajarnya tahu dosa dan pahala. Malahan mereka mempunyai ahli yang terdiri daripada kalangan yang berpendidikan Islam, termasuk Ketua Pergerakan Pemudanya, Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki. Tanyalah diri sendiri, adakah UMNO diuji atau mendapat bala kerana keangkuhan mereka dan penyelewengan yang mereka lakukan semasa di puncak kuasa? Tuduhan terhadap Najib dijangka bertambah. Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak sekali lagi dipanggil ke Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM yang memungkinkan tambahan tuduhan yang akan dihadapinya adalah dipercayai bahawa siasatan SPRM adalah lebih daripada ratusan cek, kira-kira 700 keping mengikut satu sumber yang didakwa dikeluarkan daripada wang 1Malaysia Development Berhad, 1MDB, kata Free Malaysia Today. Bekas Perdana Menteri itu kini menghadapi 7 tuduhan pecah amanah, rasuah dan pengubahan wang haram. Pada Julai lalu, Najib didakwa dengan 4 tuduhan, 3 untuk pecah amanah jenayah dan 1 untuk menyalahgunakan kuasa yang berkaitan dengan kira-kira 42 juta ringgit yang dipindahkan ke akaun banknya. Wang itu didakwa berasal daripada SRC International. Bulan lalu, beliau didakwa dengan 3 tuduhan pengubahan wang haram yang berkaitan dengan transaksi yang sama di bawah Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan, Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001. Beliau mengaku tidak bersalah atas semua tuduhan tersebut. Individu yang didakwa perancang penyelewengan dana 1MDB, Low Taek Jho atau JOLO, juga dilaporkan oleh media tempatan dan asing menyatakan beliau tidak bersalah. Beliau membuat kenyataan itu di website yang baru dilancarkannya. Menurut Bloomberg, JOLO dicari pihak berkuasa Malaysia dan Singapura berdasarkan siasatan di negara ini dan Singapura. Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat DOJ pula berkata JOLO adalah perancang utama dalam rompakan sebanyak 4.5 bilion US dolar, kira-kira 18.5 bilion ringgit dana 1MDB. Ramai yang menempelak kenyataan JOLO itu, kalau tidak bersalah, kenapa tidak berani tampil untuk dibicarakan. Kononnya dana sebanyak 2.97 bilion ringgit, bukan 2.6 bilion ringgit yang didakwa masuk ke dalam akaun Najib oleh polis itu adalah hasil derma Putera Arab Saudi, bukan dari 1MDB. Kata Najib, pemindahan dana tersebut dibuat melalui akaun bank Kementerian Kewangan Arab Saudi dan dari bank akaun milik Putera Faisal bin Turki bin Al Saud di Arab Saudi. Beliau mendakwa dana itu iaitu sebanyak 2.6 bilion ringgit telah dikembalikan. Hairan, kalau dana itu sudah dikembalikan, dari mana pula sumber kewangan kira-kira 700 keping cek yang ditandatangani Najib itu? Anehnya, di Malaysia sendiri, ramai orang Melayu Islam yang masih menyokong UMNO. Malahan, PAS sendiri yang mengaku sebagai parti yang memperjuangkan Islam bersedia bekerjasama dengan parti yang dilanda skandal berbilion ringgit itu atas dasar hendak mengalahkan Pakatan Harapan. Manakala pemimpin Pakatan Harapan bertungkus lumus cuba membetulkan institusi-institusi dan agensi kerajaan yang dahulu menjadi tempat lepak pemimpin UMNO dan kroni mereka. Apa jenis perniagaan yang dijalankan oleh Najib, bekas Perdana Menteri Malaysia ini, sehingga beliau mempunyai begitu banyak wang tunai? Rakyat berhak untuk mengetahuinya. Rakyat Sabah pun kena kelepek juga. Ingat lagi tentang rampasan 114.5 juta ringgit berkaitan dengan penyelewengan projek infrastruktur asas bernilai 3.3 bilion di Sabah pada Oktober 2016 lalu. Difahamkan ia merupakan kes terbesar dalam sejarah Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM sejak ditubuhkan kira-kira 50 tahun lalu. Seorang pengarah dan timbalan pengarah sebuah jabatan kerajaan ditahan. SPRM turut merampas geran tanah, barang kemas, jam dan beg tangan berjenama serta kenderaan mewah bernilai jutaan ringgit daripada lebih 20 orang suspek yang ditahan berhubung kes berkenaan. Apa telah terjadi selepas itu? Rakyat tidak jelas kerana SPRM dahulu tidak sama dengan SPRM sekarang yang sering membuat sidang media untuk memberitahu perkembangan kes dalam siasatan mereka. Media melaporkan pengarah Jabatan Air Negeri Sabah, JANS, Awang Muhammad Tahir, Muhammad Talib, isterinya Fauzia Piot dan bekas timbalan pengarah JANS, Lim Lan Bank, didakwa atas 37 pertuduhan pengubahan wang haram bernilai 61.57 juta ringgit. Sementara itu, seorang lagi bekas timbalan pengarah JANS, Tio Chi Kong, didakwa atas 146 pertuduhan melibatkan pengubahan wang haram berjumlah lebih 32 juta ringgit. Tertuduh didakwa melakukan pengubahan wang haram melalui penerimaan wang rasuah melibatkan projek di Jabatan Air Negeri Sabah sejak 2010 hingga 2016. Bila dilihat, angka-angka itu memang amat dahsyat. Namun, dakwaan penyelewengan dana kerajaan tidak berhenti setakat itu sahaja. Terkini, SPRM digesa menyiasat kehilangan dana kira-kira 800 juta ringgit bagi projek lebuh raya Pan Borneo bahagian Sabah seperti dilaporkan media tempatan minggu lalu. Gesaan ini dibuat oleh Ahli Parlimen Kota Kinabalu, Chan Foong Hin dan Ahli Dewan Undangan Negeri Luyang Ginger Phoong Jin Zhe menerusi laporan yang diserahkan kepada SPRM bertarikh 5 September lalu. Menurut Foong Hin, syarikat yang terlibat dalam projek berkenaan ialah Borneo Highway PDP Sdn Bhd. Terdahulu pada 7 November 2017, Datuk Seri Shafie Apdal mendakwa tender kerja menarik taraf loji rawatan air bernilai antara RM45 juta hingga RM50 juta diserahkan kepada Shahelmi Yahya, ketika itu Setiausaha Perhubungan Pemuda UMNO Sabah. Kerja menaik taraf loji rawatan air Sungai Intan adalah antara 70 projek di Sabah yang sedang disiasat oleh SPRM. Dia juga merupakan perunding projek Pan Borneo. Kalau projek loji rawatan air ini gagal, kenapa berikannya kontrak untuk projek Pan Borneo? Soal Shafie di Petik Malaysia Kini. Malahan merujuk kepada projek Pan Borneo itu, baru-baru ini Perdana Menteri Tun Dr Mahathir Mohamad berkata pembinaan bahagian Sabah agak ketinggalan. Perdana Menteri menegaskan kerajaan akan menyiasat ke mana perginya wang yang banyak ini yang sepatutnya sudah menghasilkan kemajuan pembinaan yang ketara. SPRM kena siasat, kata Ketua Wakil Rakyat DAP Sabah itu. Justru kami menggesa SPRM untuk menyiasat individu yang terlibat kerana mereka bertanggungjawab menguruskan dana berkenaan serta memiliki maklumat tentang perkara ini. Ini merupakan perkara serius kerana ia melibatkan sejumlah wang yang besar dipercayai berjumlah RM800 juta, tegas mereka seperti dilapor Roket Kini. Kelihatannya sukar mencari projek yang benar-benar bebas rasuah sama ada di Semenanjung, Sabah atau Sarawak. Sama ada projek air atau projek buat highway, semuanya ada unsur kena klepet. Betul atau tidak? Sekian rentasan berita hari ini. Saya Azlin Arif dari Jom Channel FB Live. Layari kami di Facebook di Jom Channel FB Live. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai! Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.